Assalamualaikum, salam sejahtera. Jumpa sekali lagi di dalam vlog channel. Seperti yang saya janjikan pada video yang lepas, hari ini kita nak buat unboxing untuk satu parcel daripada Abang Kamarul. Tapi isi dalam dia ni, kalau tak silap saya, kesemuanya STH. Okay, so jom kita layan. Okay gang, disebabkan video ni adalah mainly on STH mainly on STH, so korang jangan expect banyak sangat lah. Kalau STH kot kan, nak dapat sebiji pun berpeluh lah. Ok, so kita pergi pada yang pertama lah. Yang pertama kita ada ni, Mustang bola 2015 Mustang bola so kat sini dah ada logo lah, kat belah bawah pun tu kan. So sebenarnya lately banyak je orang score dekat pack kan, tapi chances tu tahulah macam mana dia punya pergi dia. Ini local card je kan, so gas juga harga dia kan, tapi tak apalah kan, nak bagi ada. Ok, seterusnya kita ada ini Camaro. Kita ambil Camaro C7 Camaro, logo dia nampak logo dia kat sini boleh tulis. Yang ini kat Indonesia 2005 tu 2015 tentu lah kan. Kalau rajin selongkar kat pack boleh je dapat, tapi tu lah masalah dia kan, chances tu kan, kata kartel ni tu kan, tak tahulah macam mana Okey, ada dua lagi. Okey, seterusnya. Okey, baik, seterusnya terakhir lah. Kita ada T2 pickup Volkswagen T2 pickup. Okey, ini datang dalam factory C 2019 lah. Mana logo dia tak ada kat belakang tu kot, tak lah, tapi bawah tu dia ada tulisan. So ini factory C dia punya TH lah kan. So dulu saya ada buat satu boleh loose so yang ini pun tayar getah agak tu yang kita confuse kan. Ini tayar getah agak, so dekat-dekat sama dia punya tempo pun 15 tapi untuk STH dia gelap sikit, yang ini dia terang sikit. Lepas tu wheelset pun lain lah dua-dua tayar getah, tapi yang ni wheelset yang lain lah. So ternyata lah ini bukanlah STH. Confirm bukan STH. Right, seterusnya yang terakhir kita ada 52 Chevy pickup. Ini kita beli loose lah, bidding saya pun tak pastilah, mungkin orang tak berapa minat sangat kot pickup Ford Chevy punya pickup, so tak apa ramai. So dia punya detail ni agak padu juga kalau korang perasan dekat dia punya magat tu dia nampak macam macam simen lah, bekas simen lah, tapi nampak macam bukan defect. Ini memang original dia macam tu. Coloring purple cantik, cun gila. Logo TH dia dekat situ, so saya ada satu yang mainline ni, compare ni. So yang ini yang mainline. Color, daripada segi coloring, saya ingat 52 punya coloring memang dia jenis metallic macam ni ini pun lawa ni, purple ni pun lawa agak kan. Semua base, satu base hitam, satu base silver lah. So not bad lah actually kan. So sebab tu ada satu je pun ni 52, tapi yang ni saya beli pun sebab coloring dia lawa. Lepas tu yang ni tajahan dia lah itu je lah yang kita ada pun kan. Jadi tak gerak tayar getah tu kan, sama lah macam ni kan nampak kan.
Tak segerak dia kalau tayar plastik. Dia gerak kan. So untuk perkongsian kali ni itu saja. Ya. Itu sajalah kita nak kongsikan. 4 pasang treasure hunt. Ini kita kasi jenis sikit. STH yang kita purchase. So damage kau. Damage kau. Jangan cakap memang kau ya. So mungkin lepas ni saya kena gajin pergi pack lah. Mana tahu rezeki dapat harga pack kan. Jual balik kan. Mantap babu So tak apalah. Until then, berjumpa lagi di video-video yang akan datang. Tolong support. Jangan lupa untuk komen, jangan lupa untuk subscribe, dan juga loceng tu penting, notification tu. Mana tu kita kan orang tertinggal nanti ya. Kita ada banyak lagi ni barang-barang baik ni nak review ni. So berjumpa di video akan datang. Assalamualaikum. Ciao. Give me my money and stop.